Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan tiga wakil rakyat pembangkang bagi semakan kehakiman terhadap pengisytiharan darurat menangguhkan persidangan Parlimen dan Dewan Undangan Negeri. Hakim Mahkamah Tinggi Dato' Ahmad Kamal Mat Syahid dalam keputusan penghakimannya menegaskan perkara itu berada di luar bidang kuasa mahkamah. Jelas beliau, perkara 150-8 Perlembagaan Persekutuan menutup pintu mahkamah daripada sebarang cabaran atau permohonan terhadap pengisytiharan darurat dan ketetapan itu digubal di bawah Undang-Undang Darurat. Artikel 150-8 Perlembagaan Persekutuan menyatakan keputusan yang di-Pertuan Agong mengisytiharkan darurat adalah muktamad dan konklusif serta tidak boleh dicabar di mahkamah atas apa alasan sekalipun. Hakim Dato' Ahmad Kamal berpendapat pemohon gagal melepasi rintangan semakan kehakiman. Permohonan untuk melapangkan kes juga ditolak kerana ia remeh. Ia juga dibantah Wakil Jabatan Peguam Negara kerana pemohon tidak mempunyai kes untuk membolehkan mahkamah memberi kebenaran untuk semakan kehakiman. Permohonan semakan kehakiman itu difailkan Timbalan Presiden Amanah Datuk Seri Salahuddin Ayub, Ketua Cabang PKR, Datuk Johari Abdul dan Adun DAP Dr. Abdul Aziz Bari.